Alamak, aku mati. Aku mana? Pergi juga dekat ops kan. My bad. Let's just make this quick. Okay. So. Friend monkey. Hello there. Tidak cute. W for zero. Astaghfirullah. Boleh buat penuh. Oh. Indeed. Tak kena. First mati weh. Not first blood. Depan mata pun macam gitu. You get the idea. Oh, oh. Allahu Akbar. Tak sempat lah, aku dah tak ada E lah, man. Go, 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 my brother. What are you waiting for? Waiting? Senang macam gitu. Oh. Kan senang macam gitu. Go, go, go. Apa lah yang susah? Apa dah susah? Bye bye. Baik. Macam gini lah guys. Terbaik. Good job. They shall regret this. Hey, beli beli. Your top tower is under attack. Exactly. Oh. No, I'm dead. I'm dead. Oh, boleh, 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 boleh. Boleh. Yeah, boy. This one, this one. Ah. Oh. Adakah? Goodbye, Zeus. Oh, the booth tu. Terbaik lah, Fazul headshot cakap tu. Macam boleh lah pasal. Pasal kau bait pasal. Pada Q kan. Bait, bait, bait. Kau keras tu. Aku ada, aku ada. Boleh, boleh. Kau Q. Macam mana, macam ya Allah. Macam game horror eh. Cari. Okay. Nak beri lor tu tadi. We are in accord. Mati tu. Okay. Oh. Just
Det er nogen stykker. Må jeg så ikke, at de stykker. Det er så ikke gået. Han var drudt, han var drudt. Bertahan. Baiklah. Tiada tim, bro. Dire structures are fortified. Aku boleh buat suara jujur saja. Are you sure about that? Alma, Allahu Akbar, sakit. Pada uki. Aduh, speed tu dapat kira aku, man. Kau, man, ini kejar. Hush. Ada budak-budak. Hush, dapat apa, Zeus? Duduk dalam ring. Speed tak kejar. Speed tu dapat. Gila aku. Ni aku 18 turun boy. Thunder attack. Very well. Bye. Aku apa dia kena zoom ulti boy. Gila lah. Alamak, aku mati. Aku mana? Pergi juga dekat Ops tu kan. My bad lah. Boleh. Takak dah boleh, guys. Okay. Tak boleh kick dia, guys. Double kill. For my owner, you know. The enemy's middle tower has fallen. Radiant structures are falling. Wish. Aku hampir kena. Tadi balik tu. Tadi balik bae. Alamak. Okay. GG. The best. Apa yang aku buat? Macam-macam weh MK tu. Geram pula aku. Tak nak defend ke? The enemy's middle tower has fallen. Enemy's middle tower has fallen. Sentry. Oh my god. Azrul. Terima kasih balik. Apa? Big ol. Nice game, guys. Finally. Marah, BMK tu.